Ubah pergi sana. Okey, lagi? Okey, lagi? Lagi? Ni boleh bertahan ni. Okey, lagi? Okey, tukar pula pencil box. Letak pelan-pelan. Bagi tidur ah, bagi tidur. Tak boleh lah. Tadi boleh. Tak boleh, dia berat dah sikit lah. Muatan boleh. Okey, lagi tukar lain pula. Pelan-pelan. Okey, lagi. Hat lain. Pelan-pelan, letak pelan-pelan. Boleh tak? Boleh. Okey. Kita buat tadi. Boleh. Ha, dah boleh. Letak. Kena letak nak tengok dia jatuh ke tak. Tak boleh. Ni tak boleh. Antok bagi masuk je lah. Ha, okey. Try balik, Iman, try balik. Kena letak. Tak payah semua. Tak ada. Tengok. Okey.